Domestic animals. Budgie. Budgie. Buffalo. Buffalo. Bull. Bull. Camel. Camel. Canary. Canary. Cat. Cat. Chick. Chick. Chinchilla. Chinchilla. Cock. Cock. Cockatoo. Cockatoo. Cow. Cow. Dog. Dog. Donkey. Donkey. Dove. Dove. Duck. Duck. Duckling. Duckling. Emu. Emu. Finch. Finch. Foal. Foal. Goat. Goat. Goose. Goose. Guinea fowl. Guinea fowl. Guinea pig. Guinea pig. Hamster. Hamster. Hen. Hen. Horse. Horse. Lamb. Lamb. Llama. Llama. Love birds. Love birds. Macaw. Macaw. Mule. Mule. Ostrich. Ostrich. Ox. Ox. Parakeet. Parakeet. Parrot. Parrot. Partridge. Partridge. Peacock. Peacock. Pig. Pig. Pigeon. Pigeon. Quail. Quail. Rabbit. Rabbit. Ram. Ram. Rooster. Rooster. Sheep. Sheep. Squirrel. Squirrel. Turkey. Turkey. Yak. Yak. Zebu. Zebu.